بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولا ند له ولا مثيل له ولا كيفيه ولا جهه ولا مكان له واصلي واسلم على هذا النبي الامي الكريم وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وأنت Ya حي Ya قيوم تجعل الحزن إن شئت سهلا Pertama sekali, marilah sama-sama kita merafakkan kesyukuran kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kerana dengan limpah dan kurnianya, kita dapat berada di hari ini yang mulia, yang penuh dengan rahmat dan barakat, iaitu pada hari Jumaat yang mana dalam situasi kita sekarang ini Allah taala telah menguji kita kita semua satu dunia diuji dengan satu virus yang dihantar sebenarnya oleh Allah Subhanahu wa taala bagi kita menjadikan ianya pedoman dan juga menjadikan ianya satu pengajaran di dalam kehidupan kita. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian Sebelum saya mulakan tiga perkara yang ingin saya bicarakan secara ringkas dan padat. Salam daripada bumi Istanbul, Kustantinapel. Dan wa'alaikumsalam warahmatullahi kepada yang beri salam kepada kami. Kepada saya. Jika dengar suara saya ni, mohon bagi respon. Ya? Tulis dengar macam tu. Okey. InsyaAllah kita akan membicarakan tiga perkara yang penting. Pertama sekali iaitu berkaitan dengan maki-makian ucap-ucapan yang dikeluarkan oleh ramai orang apabila berlakunya satu teguran terutama pada isu COVID-19 ini kepada pihak yang lain. Keduanya berkaitan dengan solat Jumaat. Adakah kita akan terus Terima kasih yang bagi respon tu. Adakah kita akan terus Uh, mentiadakan solat jumaat di masjid-masjid ataupun di sana ada alternatif saranan daripada kami di bumi Istanbul Turki ini kepada rakyat Malaysia dan seluruh dunia. Dan yang ketiganya adalah berkaitan dengan lawak-lawak di musim corona ini yang sering keluar di media-media sosial yang telah dilakukan oleh ramai di kalangan orang-orang yang kita kenali orang-orang yang baik. Mungkin niatnya baik. InsyaAllah kita akan sebut satu persatu. Pertama sekali berkaitan dengan uh, maki-makian. Hari ini saya ditanya dan dihubungi oleh seseorang bertanya tentang kes seorang pengacara artis yang telah dihadapkan di mahkamah pada hari ini kerana pada minggu lepas dia telah menghina dan memaki serta memburukkan Uh, pihak hospital Putrajaya. Apabila berlakunya isu COVID-19 ini, artis tersebut telah mengeluarkan kata-kata yang sangat kesat dan lucah. Bahkan menghina dengan perkataan-perkataan yang sangat tidak sepatutnya. Uh, Waalaikumsalam kepada yang memberi salam. Perkara ini, tuan-tuan, saya ingin ingatkan kepada diri saya dan kepada kesemua orang supaya kita beramal dengan larangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya apa yang Nabi larang tu kita jangan buat. Dalam hadis sahih al-Bukhari, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Sibabul muslimil fusuq wa qitaluhu kufur." Menghina orang Islam adalah fasik dan membunuh orang Islam adalah dosa besar iaitu hampir kepada kufur. Maka apabila berlaku seandainya kita anggap sebagai kelemahan daripada mana-mana pihak terutama di barisan hadapan di hospital, doktor, nurse, pegawai perubatan yang kita anggap ada kelemahan bukan dengan cara kita memaki hamun mengeluarkan perkataan-perkataan yang kesat kerana itu bukan sahaja bukan budaya Melayu kita tetapi dia bukan ajaran yang diajar oleh Islam itu sendiri Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inamru'un ayyarakka bima fika, fala tu'ayyiruhu bima fihi." Jika orang itu memalukan kamu, menghina kamu, jangan kamu balas ha, dengan penghinaan orang itu kepada kamu. Jangan balas. Kalaulah orang itu tidak ada apa-apa salah dengan kita, dia tidak ada kaitan apa-apa dengan kita. Kenapa ha, pengacara artis tersebut yang dihadapkan di mahkamah pada hari ini beria memaki staf ha? beria-ria memaki hospital, beria-ria memaki uh, doktor, beria-ria bersungguh-sungguh mengeluarkan perkataan-perkataan kesat, menghina uh, pegawai dan juga pihak hospital Putrajaya. Saya nak beritahu bahawa di Malaysia ini, hospital Putrajaya adalah di antara bagi saya hospital yang paling best sekali. Ha, saya anak saya pun dilahirkan di Hospital Putrajaya. Dah besar dah buah anak. Lah. Ya. Kemudian anak saya yang satu lagi pun bila mana dulu sakit saya duduk di Syah Alam dulu masa itu tidak ada hospital di Syah Alam belum ada hospital besar tu belum ada di section 7 saya duduk section 7 dulu ha? bila dia masa tu dia baby lagi dia makan butang tu tuan butang baju Melayu saya dia makan dia telan baby lagi umur berapa bulan baru jadi saya bawa ke hospital Putrajaya ya ha? sungguh layanan pegawai-pegawai perubatan-perubatan pegawai perubatan doktor-doktor dan seluruh kaki tangan hospital Putrajaya saya nak kata macam ni. Hospital yang terbaik. Saya banyak pergi hospital kerajaan di Malaysia. Ber berbagai hospital. Hampir ke semua hospital saya pergi. Tapi hospital Putrajaya adalah macam ni. Macam ni. Terima kasih kepada staf perubatan. Semua sekali pegawai-pegawai di hospital Putrajaya. Makian yang kamu terima itu. Makian yang kamu semua terima daripada artis ini. Ketahuilah bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam umpama menghukum orang yang macam ini sebagai fasik. Sibabul muslimil fusuq, menghina orang Islam adalah fasik. Nak pula di dalam keadaan situation sekarang yang mana kamu adalah per para perubat perubatan di Putrajaya dan hospital-hospital hospital yang lain adalah barisan yang pertama. Yang sangat kami harap. Ustaz, para ustaz, para pendakwah sangat tabik kepada para doktor dan semua pegawai kakitangan hospital. Ha, jangan kita melayan makian-makian sebegini rupa. Jadi saya ingatkan kepada saya, kepada orang lain, kepada semua orang, kalau kita nak menegur sesuatu benda yang kita anggap salah, bukan mengeluarkan perkataan P, bukan mengeluarkan perkataan B, bukan mengeluarkan perkataan F, perkataan-perkataan lucah yang diamalkan di Amerika yang sekarang ditimpa lebih besar coronavirus dan virus-virus yang lain HIV lebih besar lagi di sana, bukan dengan perkataan lucah dan makian. Bukan dengan perkataan kesat. Bukan, jangan biasakan diri. Dan tolong jangan sambut orang, jangan sambut, menyambut ketawa dengan ketawa orang yang mengeluarkan perkataan kesat-kesat, maki-maki, cila-cila macam ni. Jangan sambut. Jangan ketawa pun. Jangan ketawa. Polis PDRM yang ter, uh, yang video, rak, dia sendiri rakam video. Ha, uh, jangan sampai aku jadi macam dok-dok-dok tu. Ha? Huh? Kenapa kamu nak sambut perkataan makian? Kamu staf polis. Tolonglah. Polis adalah orang yang kita hormat jangan keluar perkataan perkataan kesat dan jangan sambut mana-mana orang yang mengeluarkan dalam teguran dia perkataan-perkataan lucah, makian, kesat dan sebagainya. Ha? Jadi saya beritahu kepada semua supaya jangan mengeluarkan perkataan-perkataan yang buruk apabila kita menegur. Saya contohnya, saya sangat tegas dalam menegur. Bila saya tegur satu puak-puak LGBT, golongan yang pro LGBT, orang yang dera budak kecil umur 2 tahun, orang yang jual produk yang tidak ada halal dan sebagainya bila saya tegur saya tegur dengan tegas tapi saya tak keluar perkataan maki hina lucah dan sebagainya sila elakkan benda ni bukan sila elak wajib kita elakkan lidah kita daripada berkata perkataan-perkataan yang sedemikian tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala di pagi jumaat ini <coughs> kita nak sebut perkara yang kedua okey perkara kedua kita bina air dulu <laughs> Iaitu berkaitan dengan solat Jumaat. Untuk masuk hari ini, subhanallah, kita sudah dua hari tidak menunaikan solat Jumaat. Eh? Okey. Dua hari kita sudah tidak menunaikan solat Jumaat. Subhanallah. Maknanya Jumaat lepas dan Jumaat yang hari ini. Saya ingin menyarankan, mengsyurkan kepada Majlis Agama Islam Negeri-Negeri. Dengar baik-baik eh. Bukan kepada menteri agama. Saya tak nak syurkan kepada dia. Saya nak syurkan kepada orang yang mempunyai autoriti yang sepatutnya. Iaitu, majlis agama Islam negeri-negeri. Supaya... Uh, ada orang tanya, kacang tak ada ke? <laughs> ada sikit lagi. Uh, kita nak uh, sarankan kepada majlis agama Islam negeri-negeri agar mengadakan solat jumaat untuk minggu depan dan seterusnya ha okey agar mengadakan mengadakan solat jumaat di masjid pada jumaat minggu depan pada jumaat yang akan datang ini itu pada bulan april awal bulan april nanti sebab apa sebab nabi sallallahu alaihi wasallam saya membaca hadis ini dan saya hayati hadis ini Rasulullah dalam hadis riwayat Imam Tirmizi, Imam Abu Dawud, Ibn Majah dan sebagainya, hadis yang sahih, Rasulullah bersabda yang bermaksud barang siapa yang meninggalkan solat Jumaat tiga kali. Dengar baik-baik. Barang siapa yang meninggalkan solat Jumaat tiga kali, maka khatamallahu ala qalbi. Maka Allah Subhanahu wa taala akan menutup pintu hati dia, hitam hati dia. Okey, memanglah tinggal solat itu kerana tanpa uzur. Sekarang ini, bila timbul isu COVID-19 ini, kita kena fikirkan kembali, adakah benar-benar ianya uzur yang betul-betul hakiki uzurun syar'i? Ataupun, di sana ada alternatif, cara-cara yang boleh kita bincang dengan pihak KKM, pihak kesihatan Malaysia, pihak hospital, pihak doktor, pihak yang bertanggungjawab cara untuk kita terus mendirikan solat Jumaat pada minggu hadapan dan minggu akan datang. Kita tidak boleh tinggal solat Jumaat lebih daripada tiga kali, tuan-tuan. Tidak boleh. Kerana kita bimbang. Kita bimbang. Memanglah hadis ini menyebutkan bahawa sesiapa yang meninggalkan solat Jumaat tanpa uzur, maka Allah Ta'ala akan tutup pintu hati dia. Khatamallahu ala qalbih. Taba'allahu ala qalbih pelbagai riwayat menyatakan bahawa hatinya akan tertutup, akan ditutupi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi, kita bimbang kepada masjid-masjid yang berada di daerah-masjid daerah. Masjid negeri, masjid kampung, masjid yang besar-besar, masjid yang sentiasa dipenuhi oleh orang ramai, tiba-tiba, tiga kali Jumaat, tidak ada salat. Jangan. Jadi, saya syurkan kepada majlis agama Islam negeri-negeri agar memikirkan jalan antaranya. Ha? Yang menunaikan solat Jumaat itu hanyalah di kalangan orang-orang yang telah disahkan sihat sahaja. Imam yang disahkan sihat. khatib yang disahkan sihat. Jemaah AJK Masjid yang telah disahkan sihat. Yang tidak ada apa-apa sedikit pun simptom-simptom COVID-19 ini. Okey? Kemudian, uh, jemaah yang melazimi masjid itu. Tak perlu terima orang luar. Tak payah terima orang luar. Walaupun bilangan karyah masjid itu mungkin... Uh, tidak cukup dari uh, tu, tidak cukup 40 tidak ada masalah kerana Imam Syafi'i dalam qaulul qadimnya mengharuskan solat Jumaat itu didirikan empat orang termasuk imam iaitu imam orang yang ketiga makmum nah, makmum makmum ma ma imam orang yang ketiga khatib orang yang ketiga empat orang boleh dan ini adalah pandangan yang disebut oleh ulama-ulama Syafi'i sendiri antaranya Imam Suyuti mengatakan wahad ikhtiyari inilah pilihan pandangan aku dari segi bilangan ia tidak ada masalah untuk menunaikan solat Jumaat eh, selepas ini iaitu pada minggu hadapan di mana di masjid bersama dengan ejek-ejek masjid bersama jemaah yang sentiasa melazimi masjid tersebut tetapi dengan syarat mesti di Uh, jaga segala kesihatan, dipastikan kesihatan jemaah yang lain. Contohnya, sebelum mereka ini, jemaah-jemaah yang memang ahli masjid tu datang untuk solat jemaah, mestilah dalam keadaan mereka tidak demam. Tidak ada apa-apa batuk. Tidak ada apa-apa penyakit sesama. Kalau sakit, ada apa simptom-simptom COVID-19, duduk kat rumah. Ya? Setuju tak tuan-tuan benda ni? Ah, ha, duduk kat rumah. Jangan salat jemaat. Tak payah. Kemudian, uh, sediakan sabun tak payah guna hand sanitizer tu hand sanitizer tu ada alkohol guna sabun yang biasa saja basuh dengan cara yang telah diajar 20 saat sebut Okay? kemudian berwuduklah di masjid kerana <coughs> air wuduk di masjid itu sudah lama kita biarkan ya kita sudah lama meninggalkan masjid itu Allahu akbar masjid sudah lama kita tinggal tuan-tuan <coughs> Sudah tiba masanya untuk kita memenuhi masjid. Cari alternatif. Cari jalan. Kamu mempunyai orang-orang yang bijak, yang pandai. Bincang bagaimana untuk kita jadikan solat jemaah. Begitu juga jarak satu meter. Boleh dibuat. Ha, tidak ada masalah. Kerana makmum itu sah solatnya selagi dia dapat melihat imam dan dia di dalam masjid. Walaupun jaraknya ada satu meter ataupun dua meter sekalipun. Dibolehkan untuk solat jemaah. Ah, dibolehkan untuk solat jemaah. Buktinya sekali lagi untuk hal yang berkaitan dengan solat Jumaat yang mesti kita dirikan pada minggu depan nanti. Jangan sampai tiga kali tak ada solat Jumaat adalah di Mekah dan di Madinah. Okey? Adalah di Mekah dan di Madinah. Masjid Mekah til Mukarramah, Masjidil Haram di Mekah masih lagi menunaikan solat Jumaat dengan jemaah-jemaah mereka yang tertentu. Imam yang di disaring disaring pula disaringkan kesihatan mereka dicek kesihatan mereka yang sakit jangan pergi okey yang lemah jangan pergi yang ada simptom-simptom COVID-19 ni jangan pergi masih lagi didirikan solat Jumaat di Masjidil Haram masih lagi ketika ini didirikan solat Jumaat di Masjidil Nabawi tuan-tuan tengok bagaimana imam masjid di sana menangis teresak-esak ketika mana dia solat dia tengok orang tak ramai tapi solat tetap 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 apa didirikan solat jumaat tetap tetap juga didirikan okey kalau orang kata susah untuk saringan kita tak ambil semua jemaah kita tak ambil orang luar solat jumaat jangan ambil orang luar solat jumaat yang akan didirikan untuk minggu depan dan akan datang jangan ambil orang luar siapa iaitu AJK masjid sahaja yang sihat yang disaringkan dan dipastikan sihat kemudian Ahli kariah masjid itu sahaja Ahli kariah masjid itu sahaja Yang menjadi ahli masjid itu Yang kerap datang masjid Jangan tak pasal-pasal orang luar datang Tak boleh Jangan terima Kalau orang tak kenal Jangan terima Sebab hadaf kita Tujuan kita adalah Jumaat itu didirikan Okey kita nak Jumaat itu didirikan Kerana ada alternatif Kita tidak ada keuzuran Benarkah Uh, wabak COVID-19 ini adalah satu ta'un. Ta'un lebih dahsyat daripada wabak. Ta'un lebih dahsyat daripada wabak. Tetapi, bila ada ta'un tetap didirikan solat Jumaat, kita bimbang Allah Subhanahu Wa Taala akan soal kita tentang ini. Ha? Akan soal kepada pemimpin-pemimpin Majlis Agama Islam Negeri-Negeri Kenapa tidak menggunakan banyak alternatif yang lain Banyak alternatif yang terlalu banyak Untuk kita dapat mendirikan solat Jumaat di masjid-masjid Ya, saya tahu. Memang betul. Susah nak saring. Susah nak check uh, cek seorang-seorang. Tak. Tapi kita, sebab tu saya kata. Dia hanya didirikan oleh AJK. Ahli karya, ahli masjid itu sahaja yang kena datang ke masjid. Orang luar, jangan. Orang luar, ja, jangan datang solat Jumaat. Pergi solat kat tempat kau yang selalu kau solat tu. Ha, kalau kau ahli masjid. Kecuali memang memang tak dapat muka-muka dia setahun sekali je. Itu lain. Eh. Itu mereka tak payah datang kerana hadaf kita, tujuan kita adalah ya. Ada yang kata, kita hadkan kehadiran itu ya. Hadkan kepada siapa? Iaitu ahli masjid. Maknanya, orang yang memang sebelum ini datang masjid, dia kenali. Dia ada grup-grup dia kan. AJK, grup jemaah masjid. Mereka sahaja yang datang, tetapi disaring dulu, dijaga kebersihan, dipastikan mereka sihat. Kita tak nak tiga kali tuan-tuan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda tadi, siapa yang meninggalkan Jumaat tiga kali tanpa uzur, khatamallahu ala qalbi. Khatamallahu ala qalbi, hatinya tertutup. Sedangkan kita sebenarnya ada alternatif yang lain. Betul betulkah COVID-19 ni uzur yang betul-betul syar'i yang hakiki yang membolehkan kita langsung tidak mendirikan solat sampai tiga kali Jumaat? ha tidak mendirikan solat jumaat sampai tiga kali jumaat di masjid adakah betul-betul uzur syar'i sedangkan kita ada alternatif yang lain banyak alternatif yang lain okey jadi tuan-tuan gunalah air di masjid itu sudah lama kita tidak datang ke masjid sedih tuan-tuan kerana masjid dilayan seperti mana rumah-rumah ha? kita ya betul rumah kita tak boleh ziarah ha? rumah jiran kita dan sebagainya tetapi masjid untuk kali ini jangan ditinggalkan jadi syur saya kepada Majlis Agama Islam Negeri-negeri agar meneruskan meneruskan solat jumaat dengan saringan yang sangat teliti dan mengikut SOP Sinskaris <laughs> SOP SOP ha yang ditetapkan dan disusun dibincang dengan pihak perubatan aa, dan juga dengan kementerian pihak AJK bincang baik-baik okey insyaallah Allah, Allah taala akan merahmati kita okey jadi solatlah jumaat dengan cara yang tersendiri iaitu dengan cara yang rapi yang tersusun jaga semua SOP pada minggu hadapan okey yang ketiga yang terakhirlah <coughs> saya pun di sini hari Jumaat yang ketiga adalah berkaitan dengan bila mana berlakunya pengawalan pergerakan orang duduk kat rumah ada orang yang bosan lalu mereka meletakkan video kata-kata yang lawak dan berlakon dan sebagainya Tuan-tuan saya nak beri pesanan kepada mereka ini. Figure-figure yang di luar sana. Artis-artis yang di luar sana. Penyanyi-penyanyi. Pelawak-pelawak. Tolong. Dengar baik-baik. Tolong. Jangan kali ini kamu melawak lagi. Zah, sudah. Allah Ta'ala berfirman. Saya nak bawa ayat Al-Quran. Allah Ta'ala berfirman tentang wabak-wabak yang diturunkan kepada kita. Ini surah Al-An'am. Ayat 43. Allah Ta'ala berfirman. Dengar baik-baik. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلولا اذ جاءهم باسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون الله تعالى بفرمان من القران سوره الانعام أيام 43 buka balik apabila diturunkan kepada kita, kepada kita semua, kepada mereka ini, iaitu keburukan, contohnya wabak COVID-19 ini. Apa yang perlu kita buat? Dengar baik-baik. Allah Ta'ala menyebut, Tadarra'u um. maka tunduklah, patuhlah, kembalilah kepada Allah. Banyakkan salat, banyakkan zikir, banyakkan istighfar, banyakkan melakukan benda yang baik-baik. Bukan buat lawak corona. Ini buat lagu. Corona kau, masih di sini. Apa ni? Kan? Buat lawak itu, buat lawak ni. Jangan. Tolong. Tolong, tolong. Jangan buat lawak pada isu corona ini. Bila kita nak ambil aktibar, ini masa dia. Nak tunggu kiamat berlaku baru kita nak ambil aktibar. Baru kita nak kembali kepada Allah. Baru kita nak bertawabat kepada Allah. Allah Ta'ala berfirman. Al-Quran. Ya ayuhal ladhina amanu, tubu ila Allahi taubatan nasuha. Wahai orang-orang yang beriman, berta, bertaubatlah kepada Allah Ta'ala dengan taubat nasuha. Jadi, apa yang saya nak nyatakan adalah, kita jangan buat waktu waktu coronavirus ni, kita buat lawak-lawak TikTok, hiburan dan sebagainya, main game dan sebagainya. Memang saya nak beritahu kalau kita dengar ni ni amaran saya. Kalau kita terus lagi tidak tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala ketika mana wabak virus corona ini berleluasan berlaku di negara kita di Malaysia dan seluruh dunia, kita masih lagi tidak kembali kepada Allah. Saya nak beritahu benda ini akan menjadi lebih parah lagi. Tengok akan jadi lebih parah lagi. Seperti mana saya cakap pada isu-isu sebelum ni. Isu Kaabah dan sebagainya. Isu orang lelaki pakai telekom sebelum ni. Akan parah lagi. So, ingat pada anak-anak. Ini ingat kepada orang-orang muda. Dah tinggal main game yang lara tu. Tinggal buat benda yang lawak-lawak bodoh tu. Minta maaf saya kata. Ha? Saya tarik balik bodoh tu. Berlawak-lawak yang tak sepatutnya. Dan juga uh, benda-benda ayat-ayat yang menjadi satu permainan pada isu corona ini. Lawak dan bahan ketawa pada isu corona, pada waktu virus ini. Jangan. Allah Ta'ala kata apa? Orang yang tidak tunduk ketika mana turunnya bala seperti ini, orang ini apa? Dihiasi oleh syaitan amalan mereka dan mereka menjadi orang yang sesat dan tidak ambil aktibar, maka bala itu akan berterusan. Hmm. Dengar baik-baik. Okay? So, tiga perkara yang saya nyatakan pada pagi Jumaat di bumi Istanbul, Turki ini. Iaitu pertama sekali, bila kita menegur orang yang kita lihat agak tidak sepatutnya lah bagi kita tidak sepatutnya jangan tegur dengan makian F B P tu Ayat-ayat Kata-kata kesat tu jangan Itu pertama Kedua Solat Jumaat Hendaklah Mestilah Wahai majlis agama Islam negeri-negeri Mestilah didirikan pada minggu hadapan Supaya jangan jadi tiga kali Kerana Tiga kali Kalau tak ada Tak solat Jumaat Tanpa ada keuzuran akan dihitamkan hati kita, ditutup hati kita. Untuk Saya tak kata spesifik hadir ini pada hal kita. Tetapi, kita nak elakkan. Ihtiyatan supaya uh, solat jumaat itu didirikan dengan cara yang saya sebut tadi saringan dan pastikan yang hadir hanyalah orang yang dikenali uh, dan didirikan solat walaupun tak cukup solat jumaat itu walaupun tak cukup 40 boleh tidak ada masalah uh, kerana imam uh, Suyuti mengatakan empat orang sahaja sudah saya menjadi pandangan saya memilih pandangan itu dan yang ketiga jangan buat lawak pada waktu-waktu corona ini kembalilah kepada Allah Subhanahu wa taala tadarru kembalilah kepada Allah Subhanahu wa taala jadi sampai di situ saja saya mohon kemaafan sekiranya ada salah silap ha, salam jumaat daripada saya saya doakan supaya kita semua selamat daripada virus ini kita mohon supaya Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita insan yang lebih beriman bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala meningkatkan zikir istighfar keampunan mohon keampunan daripada Allah Taala dan semoga Allah Taala memurahkan rezeki kita dan saya nak ingatkan satu lagi yang terakhir uh, waktu sekarang ini tak payah tak payah nak minta derma jangan tolong please You hiduplah ala kadar Jangan minta duit, minta duit, minta duit Ustaz ke, pendakwah ke, persatuan ke, pertubuhan ke Di not time Ini bukan masa kau minta duit Tak, ini masa Allah Ta'ala nak ajar kita semua Allah Ta'ala nak bagi peringatan kepada kita semua Allah Ta'ala nak bagi pedoman kepada kita semua Hidup ala kadar Guru saya kata apa? Jangan jadi anak kita dekat rumah ni Selalu tiap-tiap hari makan daging ayam Ada daging ayam Biar satu hari dapur tak berasak tak apa Sebab apa? sebab nak ajar hidup susah. Biar hari ini kita hadapi kehidupan itu. Makan ala kadar, apa yang ada cukup. Nak minta bantuan duit sana duit sini. Please, jangan derma untuk masa sekarang ini kecuali kepada orang yang betul-betul memerlukan. Hati-hati, kadang-kadang ada orang minta derma untuk bayar bil. Why? Zaman sekarang orang tak bayar bil dah. Bank pun dah tangguhkan untuk bayaran-bayaran uh, dan sebagainya. Jangan tertipu, tuan-tuan. Jadi, kecuali yang perlu, yang yang memerlukan itu kita bantulah tu utama barisan hadapan. Okay. Jadi, daripada situ sahaja, kekalkanlah akidah ahli sunnah wal jamaah. Percaya uh, bahawa Allah Ta'ala penentu segala-galanya, mencipta uh, ubat kepada segala penyakit. Allah Ta'ala bukan di langit, bukan di atas arash, bukan di mana-mana. Adanya tanpa bertempat, tanpa berarah. Dan ikutlah Nabi, jangan ikut Wahabi. Sila sebarkan video ini dan share ramai-ramai insyaAllah. Terima kasih kerana mendengar penjelasan saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وبركاته الى اللقاء